صفوح ما وإمامنا وقدوتنا محمد نبي الرحمة وصفوح الأمة وعلى آله وصحبه ومن تبعه ونصره ووالاه. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وتضوروا فإن خير الباب التقوى فقد فاز المتقون. وهيئ أيها الأمر التقوى لك من قبل الله ومن من تنصر فإن فهم ومن موتى سوى ومن من تريده بكلام وبل بيت كلام إلى بالتقوى قبل الله فقس سنوهما بربوى ومن ولكن بالتقوى قبل الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وهو أرين وغبطا فأفص فمن ضرب وقته فمن غبطا فأفص ثم تلب بره غرقا وفصل بالتقوى قبل الله. إن قال بدر أبو خير لبي إذا تجمت أبو كفران يمهر صبرة وقيم هتنوى من جد تسنونا ومن كتب أم ومن رجب إجبانتا ومن إلا من دنيا من أخرى يمهر صحبه ونصير بصير وكان صحبه ثم هوا بكا رسو بكا وإيه بكا فالنصر setiap satu kabukan dia beri 10 kabukan, dia beri satu pahala dengan azan dapat satu pahala. Adapun puasa Ramadan tidak terhingga pahalanya. Itulah ganjaran yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Bersahur, berbuka, makan, minum, lapar dan dahaga diberi pahala oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah yang Maha Penyayang, ibadat puasa ini kurnia yang sangat besar, mendidik, mengasuh diri kita menjadi orang yang bersabar, orang yang bersyukur dan orang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Sabar sifat ketahanan diri, tahan menghadapi ujian dalam kehidupan dunia. Apa sahaja ujian yang menimpa kita, menimpa keluarga kita, menimpa diri kita, kita tahan menghadapinya dengan sabar, menganggap ujian dan kurnia daripada Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga bila kita senang, kita tidak leka lalai ingat pada Allah taala, menjadi orang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Sifat sabar dan syukur ini ada pada bulan Ramadan melalui ibadat puasa, melatih diri kita menjadi orang yang bersyukur dan bersabar. Pahala yang sangat besar. Sifat orang yang beriman dalam masa yang sama kita menyampaikan muncaknya bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Perkataan takwa yang kita dengar tiap-tiap minggu dalam khutbah Jumaat dan khutbah-khutbah yang lain, sifat yang menentukan martabat diri manusia, harga diri manusia. Allah menentukan kedudukan manusia bukan dengan baka dan keturunan, bukan pangkat dan harta, bukan warna kulit dan rupa paras, tetapi ketakwaannya kepada Allah Subhanahu wa taala, mengikut perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayuhan nas
إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. Wahai manusia, sesungguhnya kami telah menjadikan kamu asalnya seorang lelaki dan seorang perempuan supaya bertakwa, supaya kamu berkenalan antara satu sama lain. Dan yang paling mulia kerana kamu si Allah ialah yang paling takwa kepada Allah. Sesungguhnya Allah maha mengetahui dan tahu berkenaan diri kamu dan urusan kamu. Barakallahu li wa lakum bil kitab wa sunnah wa nafa'ani wa iyyakum bil ayat wal hikmah. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات إنه هو الغفور الرحيم.